غياب الأجار أمور سايا أمور سايا أمور سايا يا دوا بلو أمبا أمور سايا أمور سايا دوا دوا بلو عيدها من أول كلها أحسن لك هون داري داري سايا داري دا تانك سايا داري ها دا تانك ها سلامات تنگه هاری سلامات تنگه هاری اشه بوله سایا امبیل بیسانا سایا ماهو لیهت مینی و مکانا بایک تنگو سبنتا دیما کسی ساما ساما saya mahu satu nasi ayam. Saya mahu satu nasi ayam juga. Itu sahaja minuman. Satu jus tembikai. Saya mahu satu limau ais. Baik. Terima kasih. Sama-sama. Makanan ini sangat sedap. Nama saya Jawad Ubedi. Nama saya Mir Nawi Damar Zahiri. Nama saya Muhammad Safar. Saya datang dari Jordan. Saya datang dari Pakistan. Saya datang dari Libya. Umur saya 32. Umur saya 29 tahun. Umur saya 24 tahun. Saya belajar di University Putra Malaysia. University Putra Malaysia. University Putra Malaysia. Selamat datang. Sepenuhnya Malaysia. Selamat datang semua, ini masa kita.